pengalaman saya pertama bekerja sebagai seorang waitress di Cerana Restoran. Kalau kat situ kita tengok Cerana Restoran ni, ramai penyanyi-penyanyi yang muncul daripada sana. Contoh dia Siha, Shia, satu mentor Neil, banyak lagi lah, ramai, terlalu ramai. Sampai saya tak pernah tunjuk saya punya certificate dekat bos saya, tapi bila satu hari dia random cek, oh ada diploma, dia naikkan saya pangkat dalam masa sekejap lah. So gaji semua dah naik, tak sampai 3 bulan pun kerja masa tu. Saya ambil peluang tu untuk membeli sebuah kereta first. Dalam usia muda saya dah ada loan. Saya agak kedegilan lah, sebabnya saya ada niat. Kita beli kereta, mungkin kereta tu boleh membantu arah mak pergi dialisis. Sesuatu tu dia dah dialisis lah. So, kenari tu lah yang bantu. Apabila saya rasa macam saya nak fokuskan kerja dalam bidang industri, saya rasanya saya tak patut duduk lama dalam bidang F&B. Dengan gaji masa tu yang dengan usia tu kira okey nak kan, boleh beli kereta, boleh bagi mak, boleh bagi parent semua duit semua. Saya ambil keputusan untuk berhenti kerja. Tahun bila? Ha? Tahun bila berhenti? Lebih kurang awal 2000, habis belajar lah 2002, 2003 tak silap dia macam tu lah. Jadi saya cuba memperjudikan diri saya ni, gamble. Macam mana nak bayar kereta kak? Kerja dah ada. Saya tak buat keputusan, berhenti. Dengan tanggungan kereta kenari yang monthly dia tak untuk sama sekali 500 lebih apa satu sebab itu deposit kan, zaman tu lah. So dengan bila start kereta saya first, tak tulah kaki saya panjang mengayau, menghafal jalan KL ni balik. Menghafal jalan setiap malam, dapat kereta, tak buat apa, habis kerja je, mengayau. Saya memang buat mengayau dulu, sekarang pun. So, saya fikir balik, macam mana saya nak bayar kereta dengan tak bekerja, tak masuk akal. Jadi saya pun buat keputusan. Kebetulan pula member saya, kawan baik saya masa tu dekat restoran tu berhenti kerja sekali dengan saya. Ahmad ni PR dekat restoran tu. Tuan berhenti sekali. So bos memang tak bagi tuan berhenti lah sebab tak ada uang masa tu kan. Tuan berhenti juga sebab dia gila. So saya pun bincang dengan dia. Bek, dia Zubik. Sebagai dia mok. Eh Bek, apa nak buat ni aku nak bagi kereta? Zubik ni tak ada kereta pun. Kita raya lah apa-apa pun. Macam ni lah, kita start berniaga. Berniaga apa tau? Kita mulalah berniaga mineral water dekat tepi beach club. Tahun bila tu? Haa, beach club. Beach club sekarang ni kat pokok tu, bawah tu lah. Kita jual air. So jual. Jual air, jual air, jual air. Berbulan juga lah. Mula-mula, okey. Bila lama fokus job negara tu dah lari sebabnya sebelah tu disco kan. So no comment kat situ. Jadi saya memang kalau nak ikutkan cukup fasih apa itu Kuala Lumpur. Saya cukup faham sebab saya kecil saya di Maluri dulu. Lepas tu pindah ke Cochrane dalam kereta ni. Memang saya lain-lain buka mata saya dapat Greenfield. Greenfield memang Kuala Lumpur, cukup faham. Kat mana saya nak pindah, corner apa yang tak ada, apa yang ada. 100% saya memang KL boy lah, boleh jadi lah. Sampailah habis tu, mereka pindah ke Lulangan. Abang beli rumah kat sana kan, tu yang orang yang cakap sedap Langat tu. Kebetulan pula Langat ni memang agak kena-kena sikit tu kat dia. So, pengaruh tu ada kat sini lah. Haa kan, melanggar je. So, kita cerita balik macam mana nak bayar kereta. Macam mana nak bayar kereta? Ternyata secara jujur dia pengalaman saya selama 3 bulan
kalau nak jual mineral water, tak payahlah pakai kereta. Cuma tak boleh bayar. Kenapa tak boleh bayar kakak dapat tu? Ha? Jual mineral okay, water. Kita punya, okay, saya ambil pengalaman tu. Kenapa saya berani macam tebalkan diri kan? Sebab saya ada fokus saya yang mana saya nak kena jumpa orang 40 ribu orang lagi nanti. Tapi kalau saya tak boleh jumpa orang, tak boleh nak berniaga mineral water macam mana saya nak berniaga music? Kan? So saya ambil pengalaman tu jadi kata pengalaman lah. Jadi saya, kita tak expect air mineral water kita jual RM1 je kat luar. Kat dalam tu memang RM8, RM6 je tu kan. So kita tak hadap duit RM1 tu. Kita hadap duit orang-orang bagi tip. Dia bagi RM10 kan. Apa kita change tu. Itu lah. Itulah duit dia. So satu malam dia buat apa? Satu malam dia puluh kan. Sebenarnya satu mineral water, satu kotak masa tu lebih kurang dalam tak sampai RM6. RM24. So, tunjual RM1. Tengok kot lah. Kalau rasa macam best je, tunjual RM2. Yeah, tak confirm. So memang tak adalah fokus. Tak confirm. Tak adalah fokus sangat kan. Sampai lah tahap tu, bila saya bangun pagi, saya nampak ada tow truck di rumah tiket tu. So, saya baru bangun tidur, cakap, nanti kita tarik je lah, cakap. Tak boleh bayar, Ella tak boleh buat apa-apa dah. Berapa bulan tak bayar tu? Dah 4 bulan, saya tak suruh pun. Saya biar je, saya berserah je. Ella tak boleh bayar. So, sampailah satu tahap tu, saya dah tahap bosan. Saya kat saya nak memang nak kena fokus career nyanyi ni kan. Jadi kat situ lah, kita start. Recording make music. Tajah pun tak ada buat apa-apa masa tu. Afat semua tak ada buat apa-apa. Semua pun rasanya hidup macam tu lah, terpenggalai je. Macam mana kau ambil lupa tu? Masa belajar tu. Oh, belajar. Masa study tu semua. Masa study tu sacrifice. Sebab music ni sebenarnya tak boleh tak naik. So, sacrifice tu yang paling susah. Macam kita cerita kan, kita berhenti kerja tapi ada komitmen. Ada kereta ni. Sebab aku fikir dalam otak, bukan kereta ni yang aku nak pakai apa nanti. So, trust, confident memang nak kena kuat. Walaupun orang pandang kita tak ada apa pun. Kamu siapa yang kau rasa nak macam ni kan? Tapi kita percaya kat diri kita je. Percaya kat Tuhan, percaya kat kita takdir tu. Kalau betul jalan dia, memang itulah. So, benda tu yang tak ramai orang boleh carry. Especially penyanyi dekat kita, negara kita ni. Ramai yang buat, aku give up. Sebab dia tak pernah tahu apa tu susah lah. Dia tahu, nyanyi, dapat duit, senang. Lepas tu dah tak popular, lepas tu dah blur. Kan? Tak, serius. Kalau tips lah. Jadi, bila pagi tu kereta tu kena tarik. Tak lama, memang hidup dalam keadaan memang tak ada mood untuk hidup. Nak beli ukur pun saya memang bukan jenis minta mak duit. Saya minta, tapi pun memang ngam-ngam pokok punya duit je lah. Mak, RM1. RM1 je tak. Lebih RM1, mak aku tak bagi. So, terpaksa lah tengok apa-apa bersih buruk kat luar rumah. Apa aja, masa tu lah rumah bersih. Sebab saya keluar rumah lah. Niat dia nak cari kerja bersih. Atau apa-apa. Dia tak pergi cari kat, macam kat satu rumah. Kat rumah je. Ada rembat. Rembat kita mak dia pakai tak? Tak pakai. Ha, ambil. So mak saya memang mengajar dia mesti air. So, terima kasih lah. Siap aroma dia. Ha? Okay. Jadi, dengan dah habis tu, saya pun rasa macam, ish, tak boleh lah sebab macam ni. Tak boleh nak hidup ni macam ni. Kebetulan pula, masa sekolah dulu, saya selalu pergi Central Market. Central Market ada member saya seorang ni, Eddie Boyo. Itu basker. Memang ni basikal lama tau, zaman CM. So, masa saya sekolah, kadang dah habis tak ada apa pun, cuti memang pergi CM lah. Tak ada nak lepak makan lagi. Zaman tu CM je ada. So, lepak sampailah. Saya ni pula dikategorikan agak ramah sebenarnya. So, semua orang pun kita say hi, say hi. Lepas satu CM pun kita kenal. Ini ada family, Central Market. Tapi sekarang kita bergawan, dengan CM.